Yo bro. Ah. You cantik. Sini kau. Dah. Oi dah. Happy 8. Eh, what? Eh. Panas-panas. Bukan makan. Video lah. Persona. You'll always be the one that I wanna come home to. Boy, let me love you and show you how sweet.
kami na yung pangalan. Sana wala eh. Hindi pa ako. Okay, kanan. Satu, dua, tiga. Okay. Eh, sabar, sabar, sabar. Satu, dua, tiga. Ha? Nyanyilah. Teng, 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 teng. Okay. Jangan tengok kamera. Alah, juri. Yes. Okay. Okay, dah. Okay.